Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Miza Yusni Muhammad dalam Berita Parlimen. Kerajaan nafi dakwaan kononnya program Jalan Rahmah PJR hanya dianjurkan di kawasan-kawasan Parlimen Kerajaan sahaja, tegas Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kosar Hidup Dato' Armizan Muhammad Ali. Penganjurannya meliputi semua kawasan Parlimen seluruh negara. Penjadualan penganjuran PJR boleh disemak menerusi laman sesawang rasmi kementeriannya. Tapi ini juga dalam merupakan satu pendekatan ketulusan kita untuk menunjukkan bahawa program Jualan Rahmah dan agenda Payung Rahmah secara keseluruhan merupakan agenda nasional yang tidak hanya dikhususkan kepada pihak-pihak tertentu semata-mata. Tahun lepas, 6,870 PJR dilaksana. Kesuma sedang laksana kajian bagi memperkenal skim pelindungan keselamatan sosial yang berkuat kuasa 24 jam. Turut dikaji peluasan skim keselamatan sosial bagi penjagaan warga emas. Dan ini termasuk meneliti pelbagai kekangan antaranya kos caruman setiap individu. Memangnya visi Kesuma adalah untuk memberikan pelindungan keselamatan sosial 24 jam dan menyeluruh kepada kumpulan pekerja khususnya dan rakyat Malaysia amnya. Mekanisme pembiayaan kesihatan yang bakal diperkenal KKM akan dipastikan tidak membebankan rakyat. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Lukan Isman Awang Saunis masa memberi jaminan itu memaklumkan empat mekanisme sedang dipertimbang ketika ini dan antaranya skim caruman progresif berasaskan konsep insurans. KKM juga telah meneliti bukan sahaja National Health Insurance Scheme yang dilaksanakan di Turki dan Indonesia tetapi juga negara-negara lain sebagai rujukan seperti Korea Selatan, Taiwan dan juga Thailand. Mekanisme lain termasuk pemberian subsidi bersasar, penggunaan dana zakat dan wakaf selain dana sumbangan. Penelitian mengenainya dilaksana menerusi Pejabat Transformasi Kesihatan, HTO. 524 klinik kesihatan KKM berjaya dibaik pulih dan dinaik taraf tahun lepas dan ia melebihi sasaran awal 436 klinik. Pada tahun ini, kita diperuntukkan sebanyak 150 juta peruntukan pada tahun 2024. Sebanyak 400 projek akan dilaksanakan. Kita akan melaksanakan roboh dan bina baru sebanyak 81 buah dan pembaikan sebanyak 320 buah klinik daif. Ini akan membantu yang berhormat di kawasan untuk menjelaskan kepada orang-orang kawasan bahawa berlakunya projek naik taraf. Dan kami di KKM akan mengambil inisiatif akan menyediakan dozier di manakah lokasi-lokasi klinik-klinik daif ini mengikut kawasan Parlimen. 1,200 klinik disasar dibaik pulih dalam tempoh 3 tahun mulai 2023 hingga 2025. Satu model penyatuan pekebun kecil getah sedang diteliti Kementerian Peladangan dan Komoditi KPK dan ia bagi membolehkan pengeluaran getah dipertingkat sekaligus mengatasi isu 420,000 hektar kawasan tanaman getah matang tetapi tidak ditoreh. Kaedah penyatuan itu dilaksana secara kluster dengan setiap satunya membabitkan kawasan seluas 500 hingga 1,000 hektar tanaman getah. Dengan adanya pengumpulan semua-semua holder yang hanya ada 3 hektar dan 4 hektar ini, kita kumpulkan sekali dan akan lebih banyak lagi syarikat-syarikat yang besar-besar ini, dia berminat untuk melihat ini dan akhirnya kita dapat menyelesaikan isu tidak ditoreh 420,000 hektar. Syarikat-syarikat besar ini kalau dia ada dapat saiz yang besar, dia juga terlibat dalam midstream dan juga downstream, dia tidak kira berapa banyak harga di pasaran tetapi yang diperlukan adalah getah yang dapat dikeluarkan untuk disupply kepada Menteri, minta tanggapan. Ketika ini 97% pengeluaran getah di Malaysia disumbangkan pekebun kecil.
3% lagi melalui syarikat perladangan. Dan ini usaha meningkatkan pelibatan rakyat tempatan sebagai penuai sawit yang kini dimonopoli warga asing. Projek Rintis memberi latihan TVET kepada 60 peserta di laksana KPK. Fokus tertumpu kepada usaha tingkatkan kepakaran mereka dalam kerja-kerja berkaitan. Oleh kerana kita kekurangan harvester, jadi dia adalah merupakan specialized job. Jadi kita cuba untuk menarik minat kita punya rakyat, terutama golongan-golongan muda ini, untuk melihat harvester ini sebagai satu profession yang sangat unik dan memerlukan kepakaran. Kerja mereka ini kita nak limit untuk tiga saja. Iaitu untuk melihat buah yang masak, untuk bagaimana nak potong pelepah dan macam mana nak potong buah itu untuk jatuh. Yang the balance 3-4 ni kita nak suruh foreign workers buat. Because ini kita boleh gunakan foreign workers dan juga kita boleh gunakan mechanization. Ekonomi digital menyumbang 23% atau RM412.3 bilion daripada keseluruhan RM1.8 trilion KDNK negara pada 2022 dan ia peningkatan 14.7% berbanding RM359.3 bilion tahun sebelumnya. Negara kini berada dalam landasan yang baik untuk terus kami meningkatkan dan menuju sasaran ekonomi digital di bawah rancangan Malaysia ke-12 untuk kami mencapai sekurang-kurangnya 25.5% daripada keseluruhan KDNK dan ini menjelang akhir tahun 2025. Di sidang Kamar Khas, usul berhubung keperluan Malaysia menghantar bantuan kemanusiaan ke Palestin dibentangkan. Timbalan Menteri Luar Datuk Muhammad Alamin memaklumkan 33,000 lagi pek makanan berjaya dihantar Malaysia ke Semenanjung Gaza. Penghantaran dibuat menerusi Ops Ihsan. Bantuan yang tiba pagi tadi dijangka beri manfaat kepada lebih 130,000 penduduk terkesan akibat pertempuran yang berlangsung sejak Oktober tahun lepas. Usaha hantar lebih banyak pek makanan akan diteruskan. Malaysia juga sedang berunding untuk menghantar bantuan ke Palestin melalui jalan laut. Ia bermula dari Pelabuhan Kelang hingga ke Mesir. Pemantauan terus dilakukan bagi mengelak penjualan kurma dari Israel yang didakwa masih terdapat di pasaran termasuk yang dijual secara dalam talian dan ia dilaksana menerusi pelbagai akta antaranya Akta Perihal Dagangan 2011. Kita telah serta-merta memasukkan dalam SOP dan juga termarujukan ops pantau yang telah kita lancarkan khas untuk Ramadan dan Aidilfitri ini untuk melihat secara terperinci berkaitan dengan penjualan kurma yang didakwa tersebut dan kita amat berharap kerjasama daripada seluruh masyarakat dan aduan daripada awam dalam platform-platform rasmi yang wujud di KPDN. Beliau menjawab soalan tambahan Wakil Hulu Terengganu, Datuk Rasul Wahid. Tiada campur tangan politik dalam urusan perolehan dan tender yang ditawarkan Kementerian Kerja Raya mahupun agensi di bawahnya. Menurut Menteri Kerja Raya, Datuk Sri Alexander Natalinggi, kontraktor dan syarikat terlibat perlu melalui proses undian serta memenuhi kriteria tertentu. Memang kita berpegang kepada apa yang sedia ada. Yang kita nak elakkan kalau kita tahu syarikat itu sekiranya lemah dalam kewangan sebab memang satu puncanya Tuan Yang Dipertua, projek-projek ini banyak dia lewat jadual, siap dan sebagainya kerana satu punca besarnya adalah kemampuan dari segi kewangan syarikat-syarikat tersebut. Kita tidaklah menggunakan politik atau apa untuk memilih apa syarikat. Kalau saya tahu, saya memang laranglah.
Dalam pada itu, jumlah projek sakit bawah kementeriannya mencatatkan penurunan. Tahun lalu hanya 2.8% direkodkan berbanding 3.8% pada tahun sebelumnya. Pada tahun 2022, sebanyak 26 projek bersamaan 3.8% daripada 686 projek fasa pembinaan dikategorikan sebagai projek sakit. Manakala bagi tahun 2023, sebanyak 21 projek daripada 730 projek fasa pembinaan, iaitu bersamaan dengan 2.8% dikategorikan sebagai projek sakit. Belum menjawab pertanyaan Wakil Tenggara Mazri Nasib. 38,010 pelajar sekolah menengah yang dikesan merokok tahun lalu telah diberi intervensi berhenti merokok. Begitu juga 374 murid sekolah rendah yang dikenal pasti terjebak tabiat itu. Justeru Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Lukan Isman Awang Sauni memaklumkan usaha membendung pendedahan rokok terawal dipergiat. Memperketatkan larangan penjualan rokok, produk rokok kepada golongan orang bawah umur OBD di bawah Seksyen 13 Akta Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2024 ataupun Akta 852 yang baru diwatarkan pada 2 Februari 2024. Memperkukuhkan undang-undang terhadap larangan pengiklanan dan penjualan produk merokok termasuk produk merokok tiruan yang menyerupai mainan kanak-kanak melalui Akta 852. Beliau menjawab soalan Wakil Kapar Dr. Halimah Ali. Menggalak inovasi menerusi kajian untuk tingkatkan kebolehpasaran graduan, pendekatan secara turun padang menerusi program Semarak Kampus Madani itu bagi menyelami keperluan dan potensi institusi pendidikan awam dan swasta. Dengan adanya program ini, seperti yang saya maklumkan tadi, kita dapat mengenal pasti secara langsung dan secara terus akan permasalahan-permasalahan yang berlaku di kampus-kampus termasuk juga di politeknik dan juga di college community. Selain daripada itu juga kita dapat mengenal pasti apakah hasil-hasil inovasi yang dilakukan oleh pelajar-pelajar dan penuntut-penuntut dan juga melibatkan pencerah. Beliau menjawab soalan Ahli Parlimen Tampin, Datuk Muhammad Isa Muhammad Isa. Program Semarak Kampus Madani membuka tirai selama 2 hari di Universiti Malaysia Sarawak pada 5 Mac lalu. Siri jelajah itu akan diperluas ke 16 zon seluruh negara. Baik, berita Parlimen berakhir di sini. Dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Dengan itu, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani.